Hi guys, welcome to DTube. Alright guys, kali ini di episode kali ini saya akan buat satu video spesial khas untuk viewer yang pernah bertanya dekat video yang saya tukar cup NSR dekat motor ni. Ni dia komen dia. So dia tanya macam mana TPS tu, TPS sensor bro buat macam mana. So saya sudah janji nak mau buat video spesial untuk dia sebab masalah yang dia hadapi. Dia tukar cup NSR juga tapi kipas dia tidak fungsi. So kalau kipas tidak berfungsi, kipas radiator tidak berfungsi, dia ada satu mungkin sebab pernah tukar CDI aftermarket. Dua mungkin sebab TPS sensor dekat carburetor tu. Tiga mungkin sebab thermostat sudah rosak. Yang ni boleh cek. Okay, nanti saya tunjuklah macam mana mau cek. Okay, tiga sebab ni lah yang saya tahu. Kalau ada sebab lain yang kamu orang tahu, kamu share lah dekat komen. Okay, so sekarang ni dalam video ni saya akan terangkan macam mana saya buat TPS sensor saya. Okay, jom. Okay guys, saya sudah buka cover set dan inilah cup NSR saya I28. So inilah dia punya TPS sensor. TPS sensor ni biasanya dia di screw kan dekat carburetor standard ya. So ni dia tempat screw dia. Saya buat wayar macam ni. Okay, cara saya buat ialah saya buka dulu. Buka dulu bagi korang tengok. Oh, ada kabel tie. Saya buka dulu. Okay guys, inilah dia saya punya TPS sensor. Ini ialah wayar elektrik. Boleh guna kabel hijau tu yang pagar punya tu. Okay, tapi saya guna ni. The reason why saya guna wayar ni ialah sebab TPS sensor ni dia tidak boleh macam ni tau. Dia tidak boleh kosong macam ni. So kita perlu pusing dia sikit. Okay, kita pusing dia sikit. Cucuk benda ni, kita pusing dia, and then kita tahan dia macam ni. Baru dia punya lampu merah tidak akan menyala. Lampu merah yang dekat meter tu. Okay, so kamu orang tahan dia macam ni. Dia anggap kamu orang total punya position ialah ada terpusing sikit macam tu lah. Sebab kalau ni kosong, dia bergegar macam tu, dia akan tahan lampu merah dekat meter tu. Okay, saya tunjuk lah. Okay, saya cabut balik. Jadi kamu tengok. Okay, kita akan cuba buka kunci. On kunci ya. See, dia confirm akan berkelip-kelip macam tu. Okay, kalau kita start pun dia akan tetap menyala. Dia akan menyala macam tu. Okay, so kalau kamu orang tak kabel sini, kalau kamu orang tak kabel, dia tidak akan menyala lah. Okay, jom kita pasang kabel. Okay, kita akan pasang dia punya kabel ni. Okay, kita cucuk.
supaya dia tercampur lah. Oke, coba dalam. Ini kita tengok yang macam ni, tengok ke tepi ya. So kita pusing sikit, jangan full sangat. Kalau full sangat, yang dekat meter memang akan merah. Oke, kita pusing dekat tengah-tengah saja. Oke, macam ni. So kita tahan dia, ke sini lah, kita lubang, kita masukkan ni. Masukkan. Oke, so macam ni. Kita ikat dia sini. Ikatlah, jangan bagi dia goyang-goyang. Itu dah. Oke. Nah, ini saya kabel tie dia. Ini dah gerak-gerak tadi. Oke, so macam ni lah dia. Jom kita tengok sensor. So kita tengok meter. Ada, tidak ada kan? Itulah cara saya. Oke. Oke guys, so mungkin kamu orang tertanya-tanya, apa benda ni saya letak plug sini. So itu ialah dia punya hose yang pergi kotak angin tu. Ini ialah yang pergi dekat head ni. Ni. Dia pergi sini. Ini ialah air induction system. So sebab kenapa saya tutup tu, tutup hose ni ialah kalau saya tidak tutup, saya rem dia akan pum dia letup. Itulah sebab dia. Sebab air induction system ni dia akan memastikan pembakaran berlaku dengan perfect lah. Okay, dia akan membakar semua minyak-minyak yang lebih. So kalau asap exhaust kita tidak akan terlalu kotor lah. Macam okay, dia masukkan udara segar sini. Segar lah ni kan, udara baru dia masukkan dekat intake. So sebab itulah minyak, campuran minyak dengan tu angin jadi lean. So dia akan bakar minyak yang lebih tu. Itulah fungsi dia. Okay, so itu untuk AIS system. Ini untuk TPS system. Okay. So guys, misal kata kamu orang sudah buat sensor TPS macam ni, tapi korang punya lampu merah tu masih ada. First thing, kamu orang kena cek coolant. Coolant, inilah coolant. Ini botol coolant bawah ni. Kamu orang kena cek coolant dalam radiator masih ada ke tidak. Okay, kamu orang cek coolant dalam radiator, pastikan coolant adalah. Sebab kalau dia merah memang tanda overheat lah. Okay, tu first thing. Yang kedua, yang kedua, kalau kamu orang sudah set TPS sensor macam ni, tapi kipas tidak jalan, so kita perlu tengok dia punya ni. Jom saya tunjuk. Okay guys, kita akan cek dia punya kipas adakah berfungsi ataupun tidak. So ini ialah termostat. Ini ialah termostat. Dan ini disambung pergi kipas. Ini dia kipas dia. Nampakkah?
Ini di kipas ya, nih. Oke. So, untuk tes kipas, kita perlu buka benda nih, soket ini dulu. Kita tes sama ada dia berfungsi atau tidak. Oke, jom kita buka. Untuk buka, tekan ya, dan tolak ke atas. Contoh. So ini untuk tes kita akan guna wire. Kita jump ini pergi sini. Oke. Oke, ini ialah wire. So kita akan coba jam dia. Masukkan dia dulu, nanti kita buka on kunci. Oke. Jadi ya. Oke. Ini dekat sini. Oke, macam tu. Nampak? Jangan bagi touching lah. Oke. Macam ni. So kita on kunci, tekan on kunci. Kipasnya jalan, guys. Nampak? Oke. So kalau kamu orang buat macam ini, yang kipas tidak jalan, maksudnya kipas radiator kamu orang rosak. Kamu orang perlu tukar yang baru. Oke? Alright. Kalau kipas kamu orang bagus, kamu tes macam ini bagus, tapi kamu orang jalan lama-lama pun kipas tidak jalan. Oke. Ini cara dia. Kamu orang buka benda ni. Buka benda ni pakai panas 19 yang kita buka. Oke. Buka dulu. Buka. Ini adalah termostat ya. See? Ada coolant dalamnya. So, benda ni ialah sensor yang detect paras. Ni jangan hilang lah. Paras, dia detect paras suhu kamu orang. Kalau suhu kamu orang panas, dia akan kontakkan wayar kipas tadi. Macam tadi kita jam dia, sebab tu dia terus jalan. Oke. So kamu orang pasang balik benda ni, sebab kita mau tes benda ni oke ke tidak. Oke, tutup ya. Nih, jangan bagi hilang, tak apa lain dulu. Oke, kita ambil mancis. Ya, saya ambil mancis. Oke, ini dia mancis. Cricket nama dia. Oke. First kita on kunci dulu. Kita on. See, kipas tidak jalan kan? Tadi jalan sebab kita bagi dia direct macam tu. Oke. Sekarang ni kita akan bakar benda, hujung benda ni. Oke. Jom. Kalau benda dia bagus, dia akan berfungsi lah kipas kamu. See? Dia berfungsi, guys. Oke. Kita pasang balik. Oke. Oke, guys. So itulah tadi cara-cara saya buat saya punya TPS sensor. Saya letak kabel dia. Tahan di sana. So, lampu merah tidak menyala lagi. Oke. Itu untuk TPS sensor. So, yang tadi saya tutup AIS system. Itu untuk mengelakkan kita katakan backfire lah. Oke. Itu yang kedua. So, yang ketiga, untuk cek kamu orang punya kipas
adakah jalan ataupun tidak, mana yang part yang rosak. So dia ada thermostat, dia ada kipas, dia ada coolant. Semua orang kena cek 3 ni untuk make sure kipas semua orang jalan lah. Okay. Okay, dia macam ni. Thermostat tu ialah sensor untuk detect kepanasan air coolant di dalam enjin. Okay. Kalau dia detect macam tadi saya pasang lighter kan, dia detect kepanasan, so kipas jalan. Okay. Macam itulah fungsi dia. So kalau thermostat kamu rosak, paksa tukarlah, perlu tukar. Kalau tidak pun kamu orang boleh buat switch direct. Itu saya tidak mau buat lah. Tapi ada juga orang buat. Dia macam tadi wire yang saya jam tu, dia bagi switch dekat tengah-tengah dia. So dia boleh on dan off. Okay, macam tu. Ada juga yang buat memang on sentiasa. Boleh. Tapi jangka hayat kipas tidak tahan lah. Itu dah. Okay. Kalau saya biar standard macam ni je. Unless saya ada upgrade spek besar-besar ke. Itulah dia. Okay. So kalau kamu orang perasan ada tayar off-road sana. Hari tu saya pergi dekat kampung saya, ada pergi kebun guna motor ni. Okey lah. Tapi saya rasa setting kereta saya tidak berpengam. I mean bawah dia okey, cuma bila saya jalan 60 hingga 80 km, dia gear 5 dia macam lemau. So saya paksa turun gear baru dia jalan balik. Kalau cup standard tidak. So saya rasa saya perlu cek lagi lah setting operator. Okay. Next video tu. Next video. Orang stay tune ya. Okay. Okay. Itu je video kali ini. So saya jumpa kamu orang di episod akan datang. Okay. Peace.